Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk hari ini kita nak sambung subtopik baru iaitu DGE ataupun daya gerak elektrik. Okay, apa itu daya gerak elektrik? So, kita tengok apa maksud dia. Okay, daya gerak elektrik ialah satu tenaga. Okay, tenaga yang dibekalkan ataupun kerja yang dilakukan oleh satu sumber elektrik untuk menggerakkan satu kulum cas dalam satu litar lekap. Okey, kalau kamu tengok, maksud dia ni macam lebih kurang dengan maksud beza keupayaan. Voltan, V. Okey, betul . Dia punya unit, in fact, adalah unit yang sama, unit voltan. Okey, tapi apakah bezanya? Okey, voltan ialah tenaga yang diperlukan untuk menggerakkan satu kulum cas daripada point A dalam wayar, point A ke point B, nak menggerakkan cas, satu kulum cas. Okey, ini adalah voltan ataupun beza keupayaan. Okey, daya gerak elektrik ialah tenaga yang dibekalkan. Okey, bermaksud daya gerak elektrik ialah tenaga yang contohnya kilang buat. Okey, kita dah buat. Kita kata tenaga yang kita nak dekat dalam ni contoh 1.5 volt. So, ini adalah tenaga yang kita bekalkan. Tapi tak semestinya semua tenaga ni kita guna. Ha, boleh faham? Okey, jadi daya gerak elektrik ialah tenaga yang dibekalkan. Beza keupayaan ialah tenaga yang kita guna. Okey, itu cikgu nak kamu faham. Dari segi definisi nanti kamu boleh fahamkan sendirilah. Ha, jadi, tolong faham. Daya gerak elektrik ialah tenaga yang dibekalkan. Tenaga dan kerja tu samalah. Dua-dua unit joule. Okay, jadi, dari segi formula dia kita boleh nampak. Okay. Daya gerak elektrik ialah tenaga yang dibekalkan untuk menggerakkan satu kulum cas dalam satu liter lengkap. Okay, kalau beza keupayaan, tenaga yang digunakan untuk menggerakkan satu kulum cas. Okay, dia punya formula masih lagi sama. Okay, cuma terms dia adalah, keyword dia adalah dibekalkan. Okay, bila dibekalkan, okay, yang ni kamu boleh faham . Okay, sorry, ini adalah epsilon. Okay, ini adalah simbol bagi DGE. Okay, cara tulis dia macam ni. Okay, so kita tengok bila apa maksud dibekalkan tu. Senang kita faham, kalau kamu tengok bateri kereta, dia sebenarnya sudah tulis 1.5 volt, 3 volt, 9 volt, 12 volt. Okay, itu adalah kita punya DGE sebenarnya. Okay, kita punya DGE. Okay, ataupun sebenarnya, okay, kita kan selalu buat satu, sekejap. Okay, ni contoh cikgu punya lampu. Okey, cikgu akan letak dekat sini contohnya 6 volt. Okey, yang cikgu letak ni adalah sebenarnya dia punya DGE. Okey, DGE. Tapi sebenarnya dalam calculation yang sebenar, selalu kita abaikan. Macam ni. Okey, yang cikgu letak ni, 6 volt ni sebenarnya adalah DGE. Okey, sebelum ni kita selalu sebut ini adalah beza keupayaan. Kita tak sebut DGE. Kenapa begitu? Ha, okey. So, kita nak cikgu nak terangkan. Okey, dalam kejap lagi . Okey, sebelum tu kita nak tengok dulu apa dulu perbandingan daya gerak elektrik dengan beza keupayaan. Sebenarnya cikgu dah terangkan dah sikit tadi. Okey, cara kita nak tengok dari segi litar senang . Okey, iaitu cikgu letakkan voltmeter pada secara selari pada bateri. Okay, ni pun cikgu letak secara selari pada bateri. Okey, contoh cikgu punya bateri ialah 6 volt. Okey, cikgu punya bateri ialah 6 volt. Okey, apabila cikgu tak tutup litar, cikgu buka litar, voltmeter ni okey akan ada bacaan. Okey, bacaan dia akan menunjukkan 6 volt. Okey, so bila buka litar, ini adalah DGE. Okey, bila tutup litar, okey, bacaan ini bukan lagi DGE tapi dia sudah jadi beza keupayaan. Okey. Tapi
Tetapi 6 volt ni sebenarnya adalah bukan bacaan yang sebenar. Okey, kalau ikut teori, sepatutnya dia akan sedikit kurang. Contohnya 5.9 volt. Okey, sebab apa? Bila cikgu tutup litar, dalam bateri ni sebenarnya akan ada, dalam bateri sebenarnya akan ada sikit rintangan. Okey, rintangan yang kecil. Okey, jadi rintangan yang kecil tu akan mengurangkan voltan sedikit. Okey, jadi sebenarnya kan kita duk belajar sebelum ni, kalau bateri kata 6 volt, kita kata beza kepaian pun 6 volt. Sebenarnya kita abaikan yang sebenarnya adalah DGE 6 volt. Kalau voltan yang sebenar ialah voltan yang kurang sedikit. Okey, cikgu harap boleh faham kat situ. Okey, itu dari segi litar. Okey, daripada apa lagi yang kita boleh faham? Okey, tiada arus mengalir melalui litar sebab kita buka. Okey, ada arus mengalir. Okey, bacaan dalam litar terbuka adalah sama dengan bacaan daya gerak elektrik. Maksudnya kalau dekat bateri itu tulis 1.5, okey, dekat si voltan pun akan baca 1.5. Kalau kat bateri tulis 6, dekat sini pun tulis 6. Okey, tapi kalau bacaan beza kepayaan, okey, bacaan voltmeter dalam litar tertutup adalah sama dengan beza kepayaan. Ha, sama dengan beza kepayaan. Dia tak kata sama dengan DGE. Maksudnya dia tak sama dengan bateri. Contoh bateri cikgu 6 volt. Okey, jadi bacaan dekat sini tak semestinya 6 volt. Boleh jadi kurang daripada 6 volt. Sebab dia sama dengan beza kepayaan. Okey, apa maksud beza kepayaan dekat sini? Maksudnya kalau cikgu letak voltmeter dekat sini, okey, bacaan bateri, bacaan voltmeter di sini akan sama dengan bacaan voltmeter di sini. Sebab ini adalah bacaan beza keupayaan daripada point A kepada point B. Okey. Seterusnya tentang kerja, okey. Okey, kerja yang dilakukan oleh sumber elektrik. Ini kita nak fokus pada sumber elektrik yang kita bekalkan. Okey, kerja yang dilakukan oleh satu sumber elektrik ataupun kerja yang dibekalkan. Okey, kalau untuk beza kepayaan ialah kerja yang dilakukan oleh untuk menggerakkan satu kolom cas. Kita tak sebut oleh siapa. Kita cuma sebut berapa kerja yang kita guna untuk gerakkan kat sini. Dekat sini kita nak tahu tentang berapa orang tu keluarkan. Dekat sini kita don't care about whom. Kita nak tahu berapa banyak kerja yang dia buat. Okey, seterusnya kita nak faham tentang susutan voltan. Okey, tadi kan Kak Cikgu dah cakap, kalau bekalan dia adalah DGE, okey, beza keupayaan, okey, kalau bekalan cikgu adalah DGE, bacaan beza keupayaan adalah sedikit kurang daripada DGE. Okey, kenapa dia kurang? Sebenarnya adalah disebabkan oleh susutan voltan. Okey. So, ini adalah cikgu punya DGE. Ini cikgu punya beza keupayaan. Okey, yang ini cikgu punya susutan voltan. Okey, macam mana cikgu boleh buktikan ini juga voltan? Okey, V kan equal to IR. Okey. Ini pun IR kan? Cuma R dia adalah R kecil. Sebab kita hanya, R kecil ni rintangan yang kecil sahaja. So, kadang-kadang kita abaikan. Okey. So, tapi dekat sini kita nak faham juga. Walaupun dia kecil, kita nak fahamkan juga. Okey, cikgu ulang eh. DGE ialah bacaan yang sebenar. Contohnya 6 volt. Okey, beza keupayaan ialah bacaan yang sedikit kurang daripada 6 volt. Okey, contohnya 5.9. Okey, voltan susutan ialah voltan yang dipertanggungjawabkan, yang bertanggungjawab atas pengurangan voltan tadi. Jadi kenapa beza keupayaan dia ada pengurangan sedikit disebabkan ada voltan susutan. Okey, kenapa voltan susutan ni berlaku? Okey, adalah disebabkan oleh rintangan dalam. Okey, ini adalah rintangan, R kecil adalah rintangan dalam. Okey, kat mana rintangan dalam ni berlaku?
Okey, rintangan rintangan dalam ni adalah sebenarnya rintangan yang ada dalam bateri. Dalam bateri kamu tu sebenarnya ada rintangan juga, tapi rintangan dia sangat-sangat small, so selalunya kita abaikan. Tapi kalau kamu jumpa soalan yang minta kamu kira rintangan dalam, okey, dekat situ kita tak boleh abaikan rintangan dalam. Okey, boleh faham dekat situ eh? Okey, kalau sudah faham, cikgu nak ulas sedikitlah daripada formula. Okey, daripada formula ni, okey, kita boleh simpelkan kepada okay, V sama dengan IR besar kan? Okay, IR besar tambah R kecil. Maksudnya nilai I ni adalah nilai I yang sama. Okay, itu je cikgu nak bincang sikit pasal ni. Okay, itu tentang susutan voltan. Okay, tadi cikgu dah bincang tentang rintangan dalam. Okay, kenapa berlaku pengurangan pada beza kepayaan disebabkan ada susutan voltan. Okey, susutan voltan tu macam mana dia berlaku adalah disebabkan oleh rintangan dalam. Maksudnya berapakah voltan yang tersusut tu. Okey. So, rintangan dalam adalah sebenarnya rintangan yang disebabkan oleh bahan elektrolit. Okay, so kita tahu, okay, dekat dalam bateri, macam mana bateri-bateri ini boleh bekalkan arus elektrik sebab dia tukarkan tenaga kimia kepada tenaga elektrik. Okay, kita dah belajar dalam kimia kan? So, tenaga kimia tu datang daripada mana? Daripada elektrolit. Jadi, dalam elektrolit ni pun sebenarnya ada rintangan, iaitu rintangan dalam. Ataupun simbolnya adalah R kecil. Okey, jadi apakah kesan? Okey, sebelum tu, rintangan unit dia adalah sama, unit dia adalah ohm eh. Okey, apakah kesan rintangan dalam ni? Okey, rintangan dalam sama je macam rintangan lain, dia akan menyebabkan kehilangan tenaga. So, tenaga elektrik yang sepatutnya kita dapat 100%, kita tak dapat 100%. Dia sudah ditukarkan kepada tenaga yang kita tak nak. Contohnya adalah tenaga haba. Okey, selain tu, dia juga akan menyebabkan beza kepayaan menjadi kurang. Ini yang cikgu cerita tadi. Okay, beza kepayaan akan menjadi kurang berbanding DGE. Okay, contoh sepatutnya DGE 6 volt. Sepatutnya aku dapat 6 volt juga. Tapi tak. Kita hanya dapat 5.9 contoh. Disebabkan ada rintangan dalam. Okay. So,